Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Mingguan Amans bersama saya, Nisa K. Masih lagi dalam mood beraya, jaga jarak sosial anda. Baiklah, kita akan lihat apakah perkara menarik dunia teknologi sepanjang minggu ini. Berita minggu ini kita mulakan dengan pelancaran peranti terbaru daripada Poco, iaitu Poco F2 Pro. Peranti ini membawakan skrin bersaiz 6.67 inci, dijana chip Snapdragon 865 dan bateri berkapasiti 4700 mAh. Melengkapkan peranti adalah kamera utama 64, 13, 5 dan 2 megapiksel dan kamera suara foto 20 megapiksel. Di Malaysia, ia boleh mula didapati bermula 10 Jun dengan harga RM2,199. Selain itu, Samsung telah mula menawarkan Samsung Galaxy A31 di Malaysia pada harga RM1,099. Telefon pintar ini dilengkapi chip MediaTek Helio P65 dan sensor utama 48 megapiksel di belakang dan kamera hadapan 20 megapiksel. Mengenai Samsung lagi, jenama ini telah mengumumkan Samsung Terrace iaitu televisyen pintar kalis air. Televisyen ini ditawarkan dalam saiz 55, 65 dan 75 inci selain menyokong paparan HDR10 Plus, audio Dolby Digital dan Apple AirPlay. Bagi mereka yang gemar menggunakan pembantu maya, Terrace boleh menerima arahan menggunakan Samsung Bixby, Amazon Alexa dan Google Assistant. Minggu ini, Realme tampil dengan peranti terbaru iaitu Realme X3 Super Zoom. Peranti ini memfokuskan kepada kemampuan zoom sehingga 60 kali. Di Malaysia, ia dijual pada harga RM1,999 untuk variasi 8GB RAM dan RM2,299 untuk variasi 12GB RAM. Jenama ini turut menawarkan Realme X50 Pro Player untuk pasaran China. Ia dijana chip Snapdragon 865 dan bateri sebesar 4200 mAh. Ia juga membawakan sistem penyejukan grafik yang membolehkan pengawalan suhu sewaktu bermain permua. Selain itu, Realme juga telah menambah model terbaru di bawah siri Realme 6 iaitu Realme 6S. Ia dikuasakan chip MediaTek G90T dan sokongan kamera belakang 48, 2, 2 dan 8 megapiksel. Namun, tarikh penawaran peranti untuk pasaran tempatan masih tidak diketahui. Realme turut memperkenalkan sejumlah peranti baru iaitu Realme Smart TV dan Realme Watch. Untuk Realme Smart TV, ia hadir dengan pilihan skrin bersaiz 32 dan 43 inci. Ia dilihat hadir dengan janaan sistem operasi Android TV 9.0 dan chip MediaTek 1.1 GHz 4 teras. Sementara Realme Watch pula hadir dengan skrin bersaiz 1.4 inci berwarna, sokongan menjawab panggilan telefon serta menyertakan sokongan 14 mod sukan. Ia juga hadir dengan aplikasi Realme Link untuk mengawal aktiviti kecergasan berbeza. Buat masa ini, kedua-dua peranti dijual untuk pasaran India sahaja. Pada minggu ini juga, Huawei dilihat menawarkan telefon pintar dengan skrin 90Hz yang dinamakan Huawei Enjoy Z 5G di China. Ia menggunakan chip MediaTek Dimensity 800 membawakan sistem operasi Android 10 serta membawakan 3 kamera belakang 48, 8 dan 2 megapiksel. Huawei juga turut mula menjual Huawei P40 Pro Plus di China. Ia dilengkapi 5 kamera utama pada bahagian belakang yang turut hadir dengan 2 kamera zoom optical serta menampilkan kemasan rangka daripada bahan seramik. Setakat ini, tarikh penawaran kedua-dua peranti untuk pasaran tempatan masih tidak diketahui. Bukan itu sahaja, Huawei mengumumkan kerjasama dengan pihak Dailymotion dan akan diintegrasikan pada Huawei Video. Langkah ini akan memberikan akses kandungan video kepada para pengguna peranti Huawei. Tidak ketinggalan, Honor memperkenalkan peranti Honor 9X Lite untuk pasaran Malaysia. Untuk peranti ini, ia menggunakan chip Kirin 710 serta menggunakan sistem operasi Android 9.0 Pie. Ia mula dijual pada harga RM699 sebuah. Oppo pula memperlihatkan peranti terbaru di bawah siri Oppo Reno 4. Melalui video acah, ia dijangka menyertakan 3 kamera utama pada bahagian belakang peranti. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai spesifikasi peranti. Seterusnya, Redmi telah memperkenalkan beberapa peranti terbaru pada minggu ini. Antaranya Redmi 10X yang membawakan 3 variasi peranti iaitu Redmi 10X 5G, 10X Pro 5G dan 10X 4G. Untuk variasi 5G, ia menggunakan chip pemprosesan terbaru iaitu MediaTek Dimensity 820. Sementara peranti 4G pula dikuasakan chip MediaTek Helio G80. Walau bagaimanapun, tarikh penawaran peranti untuk pasaran Malaysia masih tidak diketahui lagi. Redmi juga menambah peranti terbaru di bawah siri K30 yang dinamakan Redmi K30i 5G. Ia dijana chip Snapdragon 765G dan kamera utama 48, 8, 5 dan 2
megapiksel. Namun tiada maklumat lanjut mengenai jualan peranti untuk pasaran tempatan. Masih dalam teknologi peranti, Sony minggu ini melancarkan Sony Xperia 1 Mark II untuk pasaran Eropah dan Amerika Syarikat. Ia dilengkapi skrin 6.5 inci, dijana chip Snapdragon 865 dan bateri berkapasiti 4000 mAh. Melengkapkan peranti ini adalah kamera utama 12, 12, 12 dan 3D ToF dan kamera hadapan 8 megapiksel. Anggaran harga jualan peranti adalah sekitar RM5,236. Sony Malaysia minggu ini mengesahkan yang mana kamera Sony ZV-1 akan dibawa masuk bermula Julai hadapan. Ia menggunakan skrin LCD yang terbuka ke sisi bagi memudahkan rakaman suara video dan juga 3 mikrofon untuk rakaman audio yang baik. Buat masa ini, tarikh dan harga jualan masih tidak diketahui. Beralih ke arena teknologi komputer riba, Xiaomi memperkenalkan kemas kini terbaru untuk komputer riba Redmi Book 13, 14 dan 16. Untuk kemas kini ini, ketiga-tiga Redmi Book dikuasakan oleh pilihan APU AMD Ryzen 5 4500U ataupun AMD Ryzen 7 4700U, pilihan memori 8GB dan 16GB bersama-sama storan SSD PCIe bersama 512GB sehingga 1TB bergantung kepada model yang dipilih. Lenovo pula minggu ini membawakan komputer riba terbaru iaitu Lenovo Yoga Duet 7i. Ia merupakan komputer riba produktiviti 2 dalam 1 yang mana boleh diubah menjadi tablet. Ia juga menggunakan CPU Intel Core i7 Ice Lake serta menyokong sokongan stylus. Ia dijangka tiba di pasaran pada Jun kelak. Lenovo juga dijangka bakal memperkenalkan telefon pintar yang bakal memfokuskan permua di bawah jenama Legion. Walau bagaimanapun, spesifikasi lanjut mengenai peranti masih tidak diumumkan lagi. Dalam arena aplikasi dan perisian, Samsung telah melancarkan chip terbaru yang dinamakan Exynos 880. Ia merupakan chip 5G untuk kelas pertengahan. Peranti pertama yang menggunakan chip ini adalah Vivo Y70s. Samsung pula memperlihatkan rekaan untuk kad debit mereka iaitu Samsung Money by SoFi. Pengguna boleh membuka akaun mereka terus dari peranti tanpa perlu hadir ke bank secara fizikal. Ia dijangka akan mula dilancarkan di Amerika Syarikat. Selain itu, pelayar web Microsoft Edge turut menyertakan permainan percuma iaitu surf game. Untuk mengujinya, pengguna boleh memuat turun pelayar web Microsoft Edge dan mengaksesnya ketika sambungan internet bermasalah. Microsoft minggu ini pula menawarkan kemas kini Windows 10 May 2020 update kepada pengguna. Kemas kini baru ini menyertakan penambahbaikan sekuriti, sokongan papan kekunci Kaumoji dan ciri-ciri DirectX 12 Ultimate yang baru. Pada minggu ini juga, Facebook mengumumkan penjenamaan semula dompet untuk digital mata wang digital yang dikenali sebagai Novi. Ia dilihat akan digunakan untuk menyimpan mata wang Libra selain digunakan untuk transaksi penghantaran wang antara negara. Dompet digital ini disasarkan akan diperkenalkan selain pengenalan rangkaian Libra kelak. Baru-baru ini, Facebook berkongsi data terkini berkenaan pilihan permainan video yang paling kerap di-stream dan juga jumlah tontonan kandungan video untuk bulan April 2020. Facebook Gaming menunjukkan jumlah transaksi pengguna aplikasi ini di Malaysia mencapai hampir RM1 juta Malaysia. Instagram mengumumkan inisiatif untuk penerbit kandungan untuk berkongsi pendapatan bersama pihak Instagram menerusi paparan iklan di IGTV. Inisiatif ini dilihat merupakan antara usaha terbaru Instagram dalam menarik lebih ramai penerbit kandungan ke platform mereka. Untuk arena teknologi tempatan pula, Kementerian Pengajian Tinggi minggu ini mengumumkan semua aktiviti pengajaran dan pembelajaran PDP perlulah dilaksanakan secara atas talian sehingga 31 Disember 2020 kelak. Menerusi pengumuman ini, semua aktiviti PDP secara bersemuka adalah tidak dibenarkan. Namun terdapat kategori pelajar yang diberikan pengecualian termasuk pelajar tahun akhir dan pelajar berkeperluan khas. Aplikasi MySejahtera minggu ini mula menawarkan ciri imbasan QR untuk daftar masuk ke premis perniagaan. Dengan ini, ia akan memudahkan pemilik premis dan pihak berkuasa melakukan pengesanan kontak. Selain itu, DBKL hadir dengan penawaran aplikasi untuk pengesanan kontak iaitu KL Step. Dengan ini, premis boleh mencetak kod QR khusus untuk premis mereka dan memastikan pengunjung untuk mengimbas dan memasukkan rekod sebelum memasuki premis mereka. Akhir sekali, pihak Google turut telah menambah ciri membuat pembayaran Google Play melalui 7-Eleven. Melaluinya, pengguna diberikan pilihan pembayaran melalui 7-Eleven selain daripada pilihan pembayaran menggunakan kad debit atau kredit atau bil telekomunikasi. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa K untuk Amaz. Yosh!